nak buang beg ni? Wah, beg baru lah. Tapi nampak macam beg murah je. Selamat hari lahir sayang ibu. Wow, terima kasih ibu. Terima kasih abang. Sama-sama. Kita ada lagi special kan? Jap. Ni dia. Wow, cantiknya beg ni. Abang dengan ibu bagi hadiah untuk adik. Tengok, ibu dah sangkut apa dekat beg adik? Skin Tint G2G. Kinti jitu je ni tapi ibu. Ni bukan macam makeup tebal tau. Kalau adik ada jerawat, adik boleh pakai je. Rasa dia ringan je. Tak rasa berat pun dekat kulit. Sesuai untuk kanak-kanak dan remaja. Tengok sebelum dan selepas. Boleh tahan cantik. Akhir sekali pakai lip serum dari G2G. Barulah perfect. Cantik. Sekitar G2G. Wih, comelnya. Bagi akulah. Kau bawa makeup pergi sekolah kan? Aku repot cikgu nanti. Tak payah repot lah. Ambil je terus barang dia. Kalau awak nak sangat G2G tu, awak ambil lah. Beg saya pulang kat balik. Kau lepas sekarang. Kau nak buang beg ni? Lepas. Walau apa pun jadi, aku takkan lepas. Untuk kek, untuk hadiah. Ibu, macam tak cukup je duit tu. Tak apa. Sikit je lagi ni abang. Tak apa ibu, ambil duit abang. Tak apa abang. Ibu rasa sikit je lagi ni. Tapi cukup lah. Abang pun nak kunci bagi hadiah dekat adik juga. Kali ni je ya bang. Nanti ibu janji ibu bayar balik ya. Okey. Ibu, abang, maafkan adik. Weh, Amanda, kau lepas beg sekarang. Berhenti! Kamu semua buat apa tu? Ha? Saya akan maklumkan perkara ni kepada mak ayah kamu semua. Faham? Dan awak Alia, dah banyak kali saya dengar laporan tentang awak membuli kat sekolah. Awak nak kena buang sekolah ke? Ha? Ustaz, boleh tak Ustaz maafkan diorang? Saya rasa masih belum terlambat untuk kita bantu diorang. Mereka cuma perlukan bimbingan dan kasih sayang orang dewasa. Amanda, tunggu. Saya nak pulangkan balik skiting jitu jawab ni. Tapi kenapa? Sebab abang dah tolong saya tadi. Sebenarnya kan hati kita semua baik dan bersih. Cuma kadang-kadang keadaan sekeliling yang buat kita jadi marah sampai terlepas pada orang lain. Tapi kita masih sampai berubah kan? Sebab orang yang kuat bukan yang selalu menang, tapi yang berani jadi lebih baik. Jom balik rumah sama-sama. Jom. Jom. Ku harus pura-pura bahagia.